Halo, apa kabar semua? Hari ini saya dari Craft Tangan Tradisional. Hari ini saya nak share bagaimana kita buatkan bag dari tali plastik. Antara barang-barang yang kita perlukan, pertama kita gunakan pitameter untuk mengetahui panjang dan lebar bag yang kita mau. Kedua, kita ada gunting. Ketiga, itu pisau pembelah. Dan ini yang sangat penting. Kalau ini tidak ada, pembelahan tali kita tidak akan kemas. Jadi ini yang sangat penting. Dan ini saya tidak dapat buat sendiri. Dan ini saya dapat dari kedai. Ini kita beli di kedai Miri. Kemudian ini ada tali. Ini tali plastik warna putih dan ini warna biru muda. Kemudian kalau kita nak buat sebuah bag sebesar ini, kita kena ukur dia pakai pitameter ini. Pertama kita kena tahu tinggi bag. Dia 11. Kemudian panjang 12. Jadi cara kita mengukur supaya tali kita tidak membanjir, dia macam nih. Kita ukur dari sini. Kita sampai di sini. Kita lihat, tengok 34. Karena dia punya burit adalah 5 inci. Jadi panjang tali yang kita perlukan adalah 48 inci. 48 inci. Jadi kita kena potong tali ini sepanjang 48 nih, 48 inci. Kita potong. Karena bag ini ada 2 warna, jadi kita kena bagi dia. Karena jarak dari sudut ini ke sudut sini adalah 16. Jadi mata dia ada 6. Besar satu bag itu kita ketahui dari jumlah mata dia. Jadi ini mata dia 6. Nih, dari sini kita mula dia. Anyam 1 sampai 16, baru di sini kita mula mata. Karena dari mata ini nanti kita boleh buat sudut seperti ini. Setiap mata itu ini adalah sudut. Oke. Jadi kita kena potong tali ini, yang putih 8 dan yang biru ini 8. Karena jumlah keseluruhan jarak ini ada 16. Cara kita menghitung tali, kita tidak hitung dia satu macam ni. Sebab tali ini dia akan jadi macam ni. Jadi setiap tali kita hitung dia satu. Dua lembar ini dihitung satu hinggalah 16. Mari kita tengok bagaimana kita menggunakan pisau ini. Nih. Kita masukkan dari sini. Kita tarik. Lepas tu kita cucuk dia. Di dalam ada pisau. Kita akan tarik perlahan macam ni. Macam ni. Okay. Kemudian kita ambil satu yang putih lagi. Kita akan ikut saiz yang biru. Kemudian kita harus perlu melipat tali ini untuk mengetahui di mana tengah tali ini. Bila kita menganyam nanti, kita punya anyaman tidak ada pendek sebelah dan tak ada panjang sebelah. Jadi dia akan sama. Kita akan masuk lagi balik. Kita akan tarik.
Nah, jadi nampak kan dia punya lipatan. Oke. Nah, selepas kita belah tali ini sebanyak 16, kemudian kita menganyam. Oke, kita akan menganyam. Oke, cara kita menganyam, kita kenal pasti dia punya lipatan tadi. Jadi kita tak boleh buat dia sama macam ni juga. Kita mesti ada singit. Macam ni. Jadi kita angkat satu ni, angkat satu ni. Dia akan macam ni. Lepas tu kita angkat satu ni lagi. Lipatan tadi kita mesti simpan dia di bawah ni. Lepas tu kita angkat satu ni lagi. Kita angkat ini. Satu ni, satu ni. Oke, dapat kita tahan dia kan, kita akan injak. Jadi dia kena mata satu-satu dulu lah. Ini disebut jarak dia. Ini yang dikatakan jarak 16 tadi. Sebelum kita buat mata sudut, ini kita buat jarak. Oke, kita akan tahan dia macam ni. Kita mesti injak dia kuat supaya dia tidak lari. Sebab ni tali licin. Kita akan tahan dia macam ni. Kita akan angkat ni 2. Kita pastikan setiap lipatan tu kita akan tindih dengan tali ni. Oke, ini cara kita menganyam dia. Nih. Ini jarak yang disebut jarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini 7 sudah. Kita angkat lagi ini. Dia akan satu nih, satu. Lepas itu kita balas dia lagi. Nih, kita angkat 2 nih. Lepas tu kita kena angkat lagi nih. Kita perlu injak dia untuk lekat di lantai. Mengelakkan dia lari. Macam ni lah. Dia pandai lari sebab ni tali licin. Ni kita kena tarik lagi. Ni. Dia kita angkat 2-2. Nah. Begitu kita seterusnya sampai dia kena 16. Kalau sudah sampai 16, kita akan tutup dia punya mata yang di tengah. Kita akan ambil macam ni. Kita tutup dia punya anyaman macam ni. Nih, kita tutup dia. Jadi dari sini kita akan mula mata dia lah. Kita akan mula mata untuk sudut. Jadi kita angkat satu ini. Jadi dia punya mata akan mula dari situ. Ini mata sebelah. Kita angkat ni, dia macam ni. Ini nampak. Ini mata sebelah, ini mata sebelah. Ini mata kalau kita mau dia 5 inci lebar dia, kita kena mata dia 6 mata. Jadi kita akan tengok dari mana mula mata dia tadi. Saya sudah buat dia. Ini mata dia sebelah.
Jadi saya kena bagi yang putih ini 8. Jadi yang biru juga 8. Jadi kita kena buat sudut. Ini yang dikatakan mata. Nih, untuk kita membuat sudut bag. Besar sebuah bag dikira dari mata dia. Kalau panjang sebuah bag dikira dari jarak dia. Jarak dari mata ke mata satu lagi. Oke. Nah, kita buat satu mata macam ni, kita tutup dia, kita buat lagi satu atas. Kalau kita membuat mata, kita angkat satu ni kan, jadi ini dia macam ni. Selepas tu kita tutup balik lagi ini mata dengan anyaman tali. Kita buat dia macam ni lah. Kita tutup dia macam ni. Kalau kita nak buat mata sebelah lagi, kita angkat ni, kita angkat ni. Dia macam, dia jadi mata lagi. Ini disebut mata anyam. Ini 1, 2, 3, ini 4 sudah. Kita buat sebelah lagi. Kita tutup ni dulu sebab sebelah sudah ada mula mata 1. Jadi kita mesti ingat di mana lipatan tadi. Kita mesti kasih tindih dia dengan tali ini. Jadi di sini kita sudah tutup dia. Kita buat mata sebelah atas dia lagi. Nah, ini mata sebelah tadi kan. Kita tutup dengan ini. Jadi cara dia lagi kita angkat satu sejak sebelah sini. Nah. Sampai dia 6. Kemudian kita tutup dia balik, kita ambil lagi dari sini. Macam ni. Kita sudah tutup kan, kita mau buat mata sebelah lagi, kita angkat satu saja dari sini. Jadi sudut yang kita lipat tadi, kita mesti tindih dia dengan tali lain. Sampai dia tidak, betul dia akan nampak juga nanti kalau tidak kita tindih dia. Nah, jadi 1, 2, 3. Kita tutup balik. Lepas tu kita buat lagi satu mata. Jadi ini mata tadi kan. Nah, sini lagi kita angkat. Dia akan tukar ke tali 1 ini dengan tali ini. 2 ini sejak jalur mata dia. Jadi kita buat dia macam ni. Kan mata dia kita buat 6. Kita tutup balik. Sudah. Jadi kita siapkan mata ini sampai 6. Tadi kurang saya anyam dia, saya anyam balik. Kita angkat 2-2 sejak tali. Setiap kali kita angkat 2-2 saja. Oke, ini sudah saya anyam dari mata dia dari mula sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi ini sudah 6, di sini 6. Nah, sini pun 6. Jadi kita bukan buat sudut dari sini, kita akan ikut mata dia ini. Oke, kita angkat macam ni. Perlu kita kemaskan dulu lah, kasih rapat dia macam ni kan. Lepas tu kita buat sudutnya macam ni.
Ini kan sudut dia mata dia tadi. Nih, jadi kita kena angkat nih lah, 2 nih. Jadi ini kita simpan di bawah macam nih. Nah, kita kena tahan di sana. Nah, kita ambil nih. Macam nih. Nanti kita boleh kemas dia lah kalau sudah kita sampai anyam dia. Nah, dia macam ni. Itu guna mata dia, tempat buat sudut. Kita kena kemaskan dia macam ni. Kita boleh tahan dia lah. Jadi perlu kita tahu juga setiap hujung tali ini kita kena buat lancip macam ni lah. Memudahkan kita masukkan dia macam ni untuk menahan dia. Oke, ini sudah. Nah, kita mula lagi dengan sudut yang satu. Nih, kita angkat macam ni. Dia akan nampak macam ni kan, 2-2, jadi angkat 2 nih. Jadi ini dengan ini kasih masuk sini. Kita tahan dia macam ni lagi. Nah, lepas tu kita ambil nih. Nah, macam ni. Dia 2-2, setiap kali kita angkat dia 2-2 kali kita angkat. Lepas tu kita kena kemas dia balik. Kita kena tahan dia lagi lah macam ni. Itu sebab kita kena lancipkan hujung dia lah, hujung ni, supaya dapat kita masukkan dia di selah ini untuk menahankan dia punya tali. Kemudian kita pergi ke sudut ini lagi. Kita angkat lagi nih. Jadi yang sini yang masuk sini. Oke. Itu sebabnya kita mau tahan dia pakai tali ini kalau sudah kita anyam dia supaya dia jangan lari. Sebab ini licin. Kalau orang yang lebih mahir lagi, dia lebih cepat lagi buat nih. Kalau saya buat bag nih kan, karena saya tidak begitu cepat, saya makan masa 3 jam baru dapat siap satu bag. Dari mula membelah potong tali, lepas itu membelah tali, dan kita akan gunting juga ujung dia, lepas itu baru menganyam dia. Ada orang yang lebih mahir, dalam 1 hari dia boleh buat 3 atau 4 bag. Saya paling 2 macam tu. Kalau ada kerja saya buat lagi, lepas tu simpan. Nah, sudah siap sini. Nah, ini ada 1 sudut lagi. Dia kan sudut 4. Jadi kita kena tahan macam ni dulu supaya dia tidak lari. Bila kita nak buat sudut di situ baru kita buka dia. Nah. Jadi kita kena tahan sudut nih macam ni dia. Kita kena tahan. Sudah? Tunggu dulu. Belum. Tunggu. Sudah sampai siap 1 jalan dia macam ni kan.
sudah siap dia punya sudut semua, kita kemaskan dia. Kita akan tarik dia perlahan-perlahan lah untuk mengemaskan dia supaya dia jangan nampak lubang-lubang. Oke, kita menganyam beginilah. Dia sudah sudut semua. Kita akan anyam lah setinggi mana yang kita mau. Tapi ikut size ini memang dia 11 lah tinggi dia punya bag. Ikut dia punya size masa kita potong. Oke, sudah kita anyam semua kan. Nah, ini yang tidak pakai corak-corak lah. Ini saya hanya buat biasa saja lah. Kalau kita sudah mahir dalam soal menganyam, kita boleh buat corak dia lah. Jadi ini anyam masat kalau Kenya cakap, sebab dia macam ni. Jadi kita melipat dia. Untuk pengetahuan kita juga, dalam melipat ni pun ada dua cara. Kalau kita nak lipat dia biasa lurus, dia akan lipat macam ni sajalah. Macam ni. Kita akan cucuk macam ni. Kalau ini salah satu lipatan lah. Itu guna kita kasih tajam tadi ni, sebab ini memudahkan kita masukkan di sini. Oke. Kemudian satu lipatan lagi, kalau kita mau dia berbunga, kita akan lipat macam ni. Kita angkat satu ni, kita akan cucuk sinilah. Nampakkah? Ni macam, lepas tu kita ambil dia, kita akan masuk di sini. Ini lipatan bunga. Ni macam. Kita kena kemas dia dulu, baru kita lipat ni. Kita kena tahan lah ini, supaya ini jangan lari. Ini yang penting, kita tahan tepi sini. Jadi kita tahan dia macam ni, mengelakkan dia lari. Oke, macam ni. Nah, begitu seterusnya sampai keliling nih. Oke, kita akan buat sampai habis. Nah, ada orang yang melipat dia menganyam sambil, tapi saya buat macam ni, itu cara saya sendirilah, supaya dia tidak akan lari lagi lah. Jadi dia akan lurus saja. Nah, ini cara saya lah. Nah, ini lipatan kedua. Nah, yang pertama tadi dia macam ni. Kita akan cucuk ini sampai mana kita mau. Kita akan potong. Tapi kebanyakan buat macam ni lah. Nah, dia lebih tahan lagi lah daripada ini. Nah, oke, itu pengetahuan kita lah. Dan saya akan cucuk ini sampai habis. Oke, sudah siap kita lipat macam ni tadi. Lepas tu kita cucuk dia lah. Nah, ini yang buat kita lama dalam bag. Kena tali yang sebelah atas, kita juga cucuk dia. Ini tali sebelah bawah. Jadi ini yang sebelah atas tadi. Jadi kita kena cucuk dia satu jalan lah, satu round ini. Lepas tu kita akan potong lah. Kita akan potong. Jangan sampai nampak dia punya ni lah. Kita kalau potong, kita kena tarik dia macam ni. Jadi dia tidak nampak. Kita mesti mau tarik dia macam ni. Lepas kita potong ini semua, baru kita akan pasang dia punya tali lagi. Saya akan potong dulu lah semua ini, dan saya akan tunjukkan macam mana kita pasang dia punya tali. Oke.
Kita nak buat dia punya tali pemegang. Ini 4 tali, ikut warna dia. Jadi kita akan masukkan dia sini lah. Oke, sudah keluar dari sini kan, kita kena tahan macam ni lah. Lepas tu kita anyam. Karena kalau kita anyam baru masuk sana, dia macam susah masuk. Jadi kita akan anyam dia bulat lah. Dia macam sembarang sejak mula dia ni. Nanti selepas tu dia akan macam baik lah. Tak apa, dia macam bergulung mula dia tu. Jadi di sini dia akan bagus lah. Jadi kita akan tahan dia punya tali saya. Kita akan anyam dia bulat. Lepas tu kita akan tarik dia lah, tarik supaya dia jangan buka. Kita akan masukkan dia sampai tempat yang sudah anyam. Kemudian kita anyam dia sampai cukup masuk dalam ni hose lah. Kita akan masuk dia perlahan. Oke, kita akan anyam dan kita akan tarik dia macam ni lah. Oke, kita mau pasang dia punya pemegang. Kita tengok dari sudut ini. Kenapa kita mesti tengok dari sudut? Sebab mengelakkan kalau kita angkat benda berat, dia macam tidak bagus. Jadi kalau kita mula dari sudut ni, kalau kita mengangkat benda berat dalam mini bag, dia akan seimbang lah. Sebab dari sudut dia ini yang buat tahan. Jadi ini kita kena masukkan 2 lah. Nih. Yang mula sini kita kena 2 masuk. Macam ni. Lepas tu yang sebelah dalam ni kita mau sebelah dalam juga dia masuk. Untuk mengelakkan dia supaya dia dapat berdiri dengan bagus lah. Ini menahan dari sebelah dalam. Kemudian yang satu ni dia sebelah luar. Saya punya tu pun tidak ambil tadi. Yang tajam tu. Ini kita masukkan sini. Jadi satu sebelah dalam, satu ni sebelah luar. Jadi yang ni dia double lah dalam satu baris. Jadi dia akan macam ni lah, dia berdiri bagus. Cara kita mengunci ni, kita ambil satu yang paling atas ni, kita lipat sini lah. Lipat sini. Itu cara kita mengunci dia supaya tidak dia akan tertarik. Jadi ini kita masukkan sini. Macam tu juga yang sebelah sini kita kemaskan dia lah macam ini. 2. Jadi dia akan masuk di sini juga. Macam tu juga sebelah sini dia akan masuk dua tali ini dalam satu nih.
kita sudah tanda tadi, ini sudut ini pergi sini, kemudian sudut ini tadi, nah, sinilah dia. Jadi kita ingat yang satu nih dia mesti ada sebelah dalam, nih dia sebelah dalam. Nih, dia masuk sebelah dalam sini. Kemudian yang satu dia yang sebelah luar. Jadi dia akan macam ni lah. Kita akan buat. Jadi ingat ini pakai kunci dia. Kita lipat satu ni. Kita tarik dulu lah. Jadi kita jangan buat dia siap dulu, kita akan pasang sebelah lagi. Begitu juga kita kira dia, ini sudut ini. Kita kasih masuk lagi. Macam ni. Semua yang sebelah kanan kita kena guna dua lah. Dua dalam satu baris tuh, lubang. Jadi memang yang di tengah kita kena masukkan dia sebelah dalam. Masukkan dia sebelah dalam macam ni. Macam ni. Manakala yang satu ni lagi kita masukkan dia sebelah luar. Oke. Kita tarik dia supaya dia ketat. Oke, kita kunci dia. Kemudian kita masukkan lagi sebelah ni. Kita pun ikut sudut inilah, tengok ni kan. Ini sudut dia, kita buat macam ni. Oke, dia di sini. Jadi yang sebelah kanan macam ni, kita kena buat macam ni lah. Dua. Jadi yang satu sebelah dalam dia memang kena cucuk dalam sinilah. Oke. Kemudian yang satu ni dia sebelah atas. Oke. Kawan-kawan yang lain juga memang mereka punya cara sendirilah, tapi ini cara saya lah. Ini cara saya. Jadi dia boleh macam ni lah. Kita akan cucuk ini sampai habis. Nih, kita kena buat di sini. Ini kita kunci dia lah. Jadi dia tidak mudah tertarik. Itu kita kena masukkan dia dengan ni lah. Itu kegunaan kita buat dia lipat macam ni lah, untuk kunci dia supaya dia tidak mudah tertarik lagi lah. Sebenarnya saya ada jarum tajam tuh, tapi tadi saya lupa bawa. Ini
pun sama, kita kena kunci dia macam ni. Oke. Kemudian kalau kita nak buat kunci dia macam ni lah, nih, dengan ini penutup pengaitnya macam ni. Nih. Jadi cara kita buat ini macam ni lah. Saya sudah ada potong tali. Oke, cara kita buat nih, kita kena lipat ujung nih lah, ini masuk sini. Jadi ujung ini pun kita masuk sini, kita tahan dia supaya dia jangan lepas. Jadi ujung ini pun kita lipat sini, kita tahan dia. Jadi cara kita buat dia sudah, kita buat dia macam ni, kita tahan dia. Oke, kita lipat sini, kemudian kita lipat nih, kita masuk dia sini, kunci dia. Nah, macam ni. Kita buat lagi, kita lipat satu nih, kita lipat satu nih lagi. Kita lipat lagi, pas tu ini kita kunci dia lagi. Kita lipat lagi nih, kita lipat lagi. Kita akan buat nih ikut berapa yang kita mau, besar dia punya kunci lah, tempat penahan dia. Nah, tadi ujung dia tadi kita lipat dia kan macam ni tadi. Ujung yang satu kita lipat. Jadi dia jadi macam ni lah. Jadi kita akan pasang dia macam ni di sini. Dia akan bentuk segitiga. Jadi kita kena potong satu lah. Satu ni kita potong. Nah, kita kira di mana setengah dari ini. Kita kira ni. Jadi ini tengah dia. Nah, jadi cara kita buat dia, kita akan masukkan dia di sini. Masukkan tali ini di sini. Dia masuk dua. Nih, nih. Macam. Jadi dia akan bentuk segitiga. Bukan dia. Jadi ini tempat sangkut dia nanti lah. Jadi dia akan macam ni. Kita akan masukkan ni. Macam ni. Nah. Selepas ni baru kita akan kunci dia lah. Macam mana saya tadi buat ni. Kita akan cucuk dia, lipat dia berlawanan arah. Nah, macam ni kan dia akan masuk sini. Ini dia akan masuk sini. Kalau ini dia juga masuk sini. Jadi ini dia akan masuk sini. Kemudian cara kita memasang kunci dia. Saya juga ada sedia tali, dia sangat kecil. Ini pun kita kena anyam. Kita anyam dulu 3 nih. Lepas tu kita akan lipat bergabung dia. Macam ni. Ini sudah sedia saya buat. Tali dia hanya 3 saja. Kita akan anyam ni dulu. Lepas tu di sini kita gabung dia. Jadi kita memasang dia pun kita ikut di mana tanda ni. Nah, jadi kita kena pasang dia sini. Saya punya pakai cucuk tu tadi tidak saya bawa. Dia akan masuk macam ni lah. Jadi saya tak ada bawa pakai cucuk benda tajam tadi tu. Pakai itulah buat dia. Kita kena guna besi lagi, ada jarum untuk kasih masuk ni. Jadi dia akan macam ni lah.
Nanti saya akan buat nih. Nah, jadi dia akan macam nih. Siaplah bag nih. Dia akan macam ini. Nah, itulah dia jadi macam ni lah. Sudah siapkan jadi macam ni. Jadi kita kena buat ini ikut macam mana yang kita mau lah. Ada juga orang yang mahir buat ini, mereka punya cara sendiri. Dan inilah cara saya untuk buat bag. Jadi yang di belakang saya ini ada topi bidayu. Itu adalah kerja saya sendirilah. Saya buat topi, lelaki juga ada bidayu. Jadi semua yang di dalam sini adalah hasil kerja saya lah. Buat sendiri. Nanti video yang lain saya akan tunjukkan macam mana juga buat ini. Ini daun kita ambil dalam hutan. Saya pasang kepala dia dari tali ini juga. Ikut saiz kepala lah. Saya ada balut dengan plastik. Jadi ini kerja saya sendiri juga lah. Ini salah satu kraftangan Borneo. Oke, itu saja sedikit tentang macam mana kita buat bag dari ini tali plastik. Jadi untuk video yang berikut saya akan share bagaimana buat cawat. Cawat tuh salah satu pakaian tradisi Kenyah untuk lelaki. Oke, itu saja sedikit yang saya dapat share untuk kita petang ini. Dan kalau kita mau tengok lebih lanjut dengan kerap tangan yang sudah saya buat, kita boleh tengok di dalam Facebook saya lah. Jadi saya harap kita boleh bagi komen lah dengan saya tentang cara-cara untuk menganyam. Dan nanti saya juga akan beritahu nomor telepon saya. Dan tolong bagi komen lah. Terima kasih. Jumpa lagi.